back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ni Lina nak buat jus special jus for y'all. Yang ni jus pegaga. Jus pegaga ni very good for your health. Memang pegaga ni health wise dia ada banyak sangat benefit ya. Kita boleh buat jus, boleh buat agar-agar, and then boleh masak, makan, okay? So, sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat jus pegaga, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe. Jangan lupa untuk like and share this video. Kalau ada apa-apa pertanyaan, jangan lupa untuk komen below. So, sekarang kita tengok apa dia bahan-bahan. Okey kawan-kawan, tengok sini. Di sini cuma dua bahan saja. Satu, daun pegaga. Daun pegaga ni Lina dah bersihkan. Kita kena kisar tau. Okey, so masa kita kena masukkan gula sekali. Okey, then Lina ambil di sini air filter. Itu je. Okey, every time kita kisar, kita kena tapis. Okey, kita ambil dia punya jus sahaja. So one time tu bila kita kisar, kita boleh kisar yang daun ini untuk 2 kali lah. Macam dulu Lina buat apa? Jus passion fruit dan jus amra. Lina nak masukkan gula. Gula tu ikut cita rasa masing-masing. Lina masukkan gula perang. Kalau you nak masuk gula putih, boleh. Dan masukkan air. Okay, kawan-kawan, sekarang kita tapiskan jus ya. Sediakan penapis. Kita masuk balik yang bahan yang kita kisar ni kan, yang tapis ni, penapis pula. Yang ni kita masuk dalam blender, then kita masuk balik extra daun pegaga ni ya. Dan masukkan sekali gula. Memang jus ni menyejukkan badan tau kawan-kawan. Kalau siapa-siapa nak minum dia untuk healthy wise, jangan masukkan gula ya. You just kisar, minum saja air itu. Okey kawan-kawan, tengok dia. Ini dia jus yang kita blend tadi ya, jus pegaga. So sekarang Lina dah masukkan ice cube dalam bekas kaca ni. So sekarang kita tapis lagi sekali ya. Tengok warna dia. All these are natural color. Memang sesuai untuk minum
musim panas macam ni tau kawan-kawan. Tu dia jus pegaga dah ready. Oh, so refreshing. Wah, memang yang ni bagus untuk kesihatan. Dia akan jadi can be our pencuci perut tau. Memang you all bagi kanak-kanak, let them drink first, okay? Some they don't like the smell, but bila you dah minum, you tak rasa apa-apa pun. Memang sedap. So Lina harap kawan-kawan akan cuba resepi ni kat rumah. Senang kan? Siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lina's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.